Orang zaman dulu kata kalau jumpa kelapa lah kan, kita tengok buntut dia sini ya, yang dekat tangkai dia ni kita tengok ya, kita potong je ya. Kalau dia dah ada warna merah macam ni kan, ya, warna merah macam ni, ini kelapa ni maksudnya boleh buat, boleh buat mengubati lah, mengubati apa-apa penyakit lah ya, semak ke apa. Tengok bentuknya ada warna merah kan. Nampak cik tunjuk lah sini. Warna merah macam ni. Ya, ni warna merah ni boleh mengubati, memulihkan lah. Baca selawat 3 kali, niat untuk apa, nak ubat apa, insyaAllah. Tapi yang paling mujarab selalunya ya, masalah haus lah. Kalau haus, insyaAllah memang cepat boleh sembuh. Kalau tak percaya, tanya orang lama dulu. Ini haus memanglah boleh diubati, tapi penyakit lain lah, orang-orang dulu cakap ya. Nak bubur garam ke apa, tapi apa-apa pun baca bismillah selawat 3 kali, minum, insyaAllah.